suddenly about to lose it. Captain JaCk SpArRow. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down! Enemy down! Watch out! Drop pe chalun kya? Kahan chalun? Watch out! Mark the down. Enemy. Enemy down. Enemy. Pura squad aa rahi bhai. Time for mila to koi jana maar kar diyo bhai. Enemy! Enemy down! Enemy down! अभी तो भिजवा रही हूँ मैं. Enemy! Enemy down! Enemy down. Down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Hello.